Destinasi akhir tren ini adalah stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Kuala Lumpur. KTM Perak would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Padang Besar. Next station, Kuala Lumpur. Langkah anda. Mind your step. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Sungai Buloh. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Padang Besar. Next station, Sungai Buloh. Si anda, sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Next station, Ipoh. If you are approaching your destination station, kindly ensure that none of your belongings are left on board. Memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Kuala Kangsar. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Padang Besar. Next station, Kuala Kangsar. Thank you.
Mind your step. KTM Perak mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Padang Besar. Stesen berikutnya, Padang Rengat. Next station, Taiping. If you are approaching your destination station, kindly ensure that none of